Okay guys, selamat pagi. Hari ni aku seorang. Jadinya bosan sikit aku ni. Macam seorang. Hey guys, macam biasa aku kat sini kena pagi memang aku pakai pensel tu. Buat bising tu. Target macam biasa guys, sebarau atau peman. Bismillahirrahmanirrahim. Ada sambaran guys. Ada sambaran. Macam kecil. Right. Kecil lah guys. Rempit. Rempit lah banyak guys. Rempit pun rempit lah. Aduh, terpaksa lah guys. Pakai minum. Minum panjang. Strike. Aduh, loncat. Loncat, guys. Rempit. Oh, kau main kat sini ya? Masuk lagi. Alah, lucu ni. Mata besar. Woi, lucu lagi guys. Cik. Strike. Lucu lagi. Pakai yang kecil sikit lah. Turun senang guys.
Ni guys, ni je saiz dia guys. Yeah. Strike pertama. Okay, Titan Blade. Ini gewang ke apa awal ni? Semua tak nak ambil guys. Lah guys, strike guys. strike. Right. Tom main ke sebelah tu? Tak, Tom main. Cis. Rempit. Okay, ciao. Ingatkan sebelum. Oi, makan juga. Oh my god. Auto release guys. Makan pun. Ikan re guys. Lesen re guys. Lesen re. Guna minu guys. Pull hook ke atas. Ini jadi lauk guys. Okay guys, gerak lu. Dah lewat ni aku seorang. Ciao.
Makan juga. Oi, lama bujuk oi. Tak kuat ayo. Ya ya. Jangan leader je. Jap. Solid ah. Ha. Tak buat balik eh. Main balik eh. Angkat aja. Tak boleh angkat je. Ready man. Mantap wey. Lama dah pujuk. Dia nak minum ke. Dia keluar atas. Saya tengok dia timbul kat mana. Sekejap. Besar lah. Dua lebih ke tiga? Tak sampai tiga lah. Ha? Ada? Sekejap, buka lalu. Kilo lebih ni. Oh, sikit lah. Tapi kena lah, double lah. Satu mata je belakang. Di belakang satu je. Ha, kena bakuk lah. Oh. Release. Kita lah kot. Ada kesan. Ha, rupanya nak minum je guys. Tadi pujuk. Barat dia adalah Dua poin lima guys. Hei. Panjang 65 guys. 64, 65 lah. Alright. Mari kita release guys. Dia tak nak top water hari ni guys. Dia nak gewang sinking. Sebab hari ni dia tak tahu ada pening ke apa. Dia memang tak nak ambil guys top water. Aku dah try tadi. Sekarang dia nak minum guys. Lepas. Yes. Lagi bawah rumput tau. Ada rumput bawah tu. Oh, sikit je. Oh, sikit je. Sekejap, sikit je. Macam mana kena buat? Sikit je tak? Itulah penting ada sauk mata awak. Sauk lupa bawa. Sauk tak ada. Bincang tu. Ah, betul jaga. Dia langgar. Nah, kau pegang. Kau tak pegang rod aku. Biar aku pergi ambil. Aku dah bangga rod, aku layan je. Cikkan tadi. Tu lah, cikkan tadi apa? Lembek semacam apa? Yelah, cikkan tadi. Haa lah, aduh. Dia dah. Oh, langkat je lah tu.
Guys, patut tak melawan. Ini confirm ikan tadi. Tak eh, ada kesan ni, aku ingat ada kesan yang tadi. Guys, rekod guys, set 2 ikan. Set 2 kali kan. Patutlah senyap tak melawan. Okay guys, aku rasa dia lembik lagi ni. Kita kena lepas tempat jentik lah. Ambil bayar ni. Patut lah. Ingat sebab apa eh? Tak melawan. Kata-kata tadi aku terfikir lah. Tengok bawa pun ya. Ayat tak ada. Aduh, sekejap guys, aku kena lepaskan dia dekat tempat cetik. Tadi air besar, air berombak. Mungkin dia tak kuat lagi. Alright, ini ikan saudara nama saya lah. Dua kali pakuk. Oh. Alright, go. Jangan makan lagi tu. Jumpa. Okay guys, settle mancing. Dapat agak size hari ni. Hari ni memang dia macam semalam guys, dia memang tak nak tak water. Hari ni air keruh. So tukar plan pakai mino guys. Lama juga tu nak pujuk dia, dia ambil juga akhirnya. AP kumpau hijab ada strike tapi auto release. So tak ada gambar. Okay guys, jumpa next video. Ciao.